Kementerian Belia dan Sukan KBS menghargai penganjuran Temasya Sukan Malaysia Sukma 2024 di Sarawak menerusi penyediaan pelbagai platform dan fasiliti di tahap terbaik. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli menyifatkan komitmen tinggi ditunjukkan Kerajaan Sarawak secara tidak langsung meningkatkan lagi imej dan prestij Temasya Dui tahunan itu. Kerana nampak kualiti penganjuran yang sangat baik dengan persediaan yang mencukupi dan hebahan yang sangat meluas dapat diakses bukan sahaja oleh yang hadir secara fizikal tapi juga boleh ditonton di banyak platform. Jadi saya harap sangat supaya Sukma ke-21 ini dapat kita jadikan sebagai satu batu loncatan untuk kita naikkan lebih banyak lagi atlet-atlet baru dan jadikan satu ruang untuk kita discover talent-talent yang ada dalam kalangan atlet-atlet kita di seluruh negara. Dalam pada itu, beliau turut menjelaskan masih terlalu awal untuk membincangkan mengenai penganjuran Sukan C 2027. Bagaimanapun, beliau sentiasa menghargai komitmen yang ditunjukkan Sarawak terhadap bidang sukan. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan ke Pusat Operasi Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama bagi Sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024 di Pusat Akuatik Pandelela Rinong Kuching pada Sabtu. Ketibaan beliau disambut Ketua Pegawai Eksekutif bernama Nurul Afida Kamaludin, Ketua Pengarang Arul Raju Duraraj dan Timbalan Editor Eksekutif Elmi Rizal Elias. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif bernama Nurul Afida memaklumkan bernama sentiasa komited untuk menyalurkan perkembangan dan informasi terkini sepanjang Temasya Sukma 2024 berlangsung. Sukan ini bertujuan untuk orang kata membawa rakyat bersatu menerusi sukan. Jadi kita, peranan kita di bernama, kita merakyatkan liputan kita dan kita cuba memberi laporan dan liputan yang terkini, dan ini dapat kita laksanakan dengan sekumpulan besar pasukan yang kita bawa dari KL, daripada Kuala Lumpur, sekira-kira 50 orang untuk membantu memberi liputan yang seluasnya untuk Sukma di Sarawak kali ini. Edisi ke-21 Temasya Dewi Tahunan itu diadakan di Sarawak sehingga 24 Ogos depan. Ia merupakan penganjuran kali ketiga Sarawak selepas tahun 1990 dan 2016.